Saya dah belajar di negara China nak dekat 2 tahun. Tahun pertama saya buat program asasi di Shanghai Jiao Tong University dan sekarang saya merupakan second year undergraduate student di satu universiti di Shanghai namanya Tongji University dalam jurusan kejuruteraan awam. Okay, bahasa pengantar di negara China ini menggunakan bahasa China Mandarin. So tak kisahlah perbualan harian, kelas, homework, test, presentation semua dalam bahasa China. Pada pendapat saya, academic requirement di negara China agak demanding dan tinggi. So pada first semester saya dah ambil 10 subjek dan pada second semester saya ambil 11 subjek dan jadual saya dari pukul 8 pagi sampai 9.30 malam the entire semester last for 19 weeks berturut-turut, cuti memang sikit-sikit sangat. So memang saya kena put in a lot of effort in my studies. Lepas tu selalunya bila masuk kelas, the entire class tu bilangan international student ni ada macam 2-3 je. Yang lain semua local Chinese student. So pelajar tempatan China ni, from what I observe, they are not very expressive. They are a bit shy. So selalunya saya lah yang kena initiate a conversation with them. Tapi bila dah start berkenalan tu, diorang baik je. And one thing that I admire about them, these local Chinese students, is that diorang sangat pandai dan rajin. So apa-apa masalah saya boleh je tanya diorang and diorang boleh jawab masalah saya. Okay, yang kedua nak cerita pengalaman saya sebagai seorang student Muslim. Okay, sebenarnya di negara China ni ramai je orang Muslim, termasuklah universiti saya, tak kisahlah orang Muslim tempatan ataupun orang Muslim daripada negara lain. From my observation, universiti di negara China ni diorang akan sediakan satu tempat makanan halal ataupun kantin halal. So memang convenient lah untuk saya. Dan actually di seluruh China ni banyak je kedai makanan halal. Saya ni jenis yang suka berjalan. So I've been to a few places and setakat ni so far tak ada masalah langsung nak cari makanan halal. Memang convenient. Lepas tu, negara China ni actually is an atheist country. So, diorang tak benarkan apa-apa religious act in public spaces. Tapi, kalau saya nak solat, saya boleh je nak solat di dalam dorm. Dan Alhamdulillah, sempat je lah saya nak solat antara kelas lah kan. Solat Jumaat pun, sebenarnya bagi saya tak ada masalah. Sebab masjid di Shanghai ada 7 dan masjid yang terdekat daripada universiti saya ambil masa macam 20 minit je and boleh je nak keluar solat Jumaat pada hari Jumaat asalkan tak bertembung dengan kelas. And one more thing yang menarik ialah khutbah diorang actually is conducted in Mandarin. So tu pun bagi saya sangat menarik.